Permisi saya, umur 70 tahun. Saya mengidap jantung, darah tinggi, cemaning. Lima serangkai saya, bukan tiga serangkai. Habis tu dengan digunakan oleh Kuala Lili, saya dicubakan ubat tu. Ini apa ni produk ni? Alhamdulillah saya makan saya tu sebelum puasa ya ni. Sebelum puasa ni dah kena kat saya cuba. Dia kata, betul ke ni? Kan? Sebab saya dah penyakit jenis banyak. Terfikir sebab apa kata satu produk nak makan penyakit kita banyak boleh ke nak tak stable lah kan. Lama tu suami kata cubalah mana nak tahu kan. Dia kata awak dah makan macam-macam. Lama masa saya pergi test ke klinik kesihatan di Expo, kecil manis saya kan dah 18 habis ni lah 18. Kali saya makan lagi seminggu nak puasa dia turun sampai jadi 6. Dan darah tinggi saya pun stabil. Dia tak ada naik tinggi lah kan. Dia periksa mula-mula yang dulu 180 atas, di bawah sampai dapat 90. Jadi dalam bulan puasa saya boleh cek di atas 120, bawah 80. Kita stabil. Okey lah. Dan alhamdulillah sekarang saya boleh buat kerja dalam bulan puasa, saya boleh tolong dekat surau buat kerja masak-masak. Dulu saya tak pernah pergi tolong pun. Sebab tak sihat kan. Sekarang saya rasa segar. Jangan nak tidur sangat lah kan. Tapi kalau saya nak tidur, saya tidur betul-betul. Habis bangun, tak payah nak rasa nak ngantuk lagi lah. Alhamdulillah dengan izin Allah, sekarang saya sihat seperti biasa.